Ya icirak ke awak. Masuk you. Dia masuk you. Ayok nak ayok tepung. Ayok nak boleh dogi wak itu dulu. Jalan mandi-mandi. Duduk datu dulu. Sekarang kok baju baru boleh masuk di situ. Kalau boleh molek buat pinjam putih kan. Pinjam tu lah pinjam nak belajar ni PTPTN tu. Bila ni kalau masuk pinjaman PTPTN tu masuk dulu dia kena masuk labur dulu lah kerana mana kita duduk situ bukanlah kita banyak ini tu dia tu cara tu kena bubur banyak-banyak dan di situ kalau kita nak pinjaman kakak tu dah tahu dah sekolah kali biasa tidak tak 3 tak 5